Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Raiyaduddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat ke Majlis Bacaan Yasin, Tahlil dan Kutbah Khas sempena Hari Angkatan Tentera Malaysia ke-90 di Masjid Khalid bin Al-Walid. Keberangkatan Seri Paduka di Masjid berkenaan kira-kira 12.33 tengah hari disambut Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan dan Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM General Tan Sri Muhammad Abu Rahman. Majlis dimulai dengan bacaan Yasin dengan khatib dipimpin Ketua Pengarah Kor Agama ATM Major General Datuk Muhammad Rashidi Bujai. Khutbah Jumaat disampaikan bertajuk Ibrah Tualang, Realisasikan Kedaulatan Negara, Tanggungjawab Bersama. Antara intipati khutbah, setiap warga tentera diibaratkan sebagai pohon tualang yang ampuh, kukuh dan kuat dalam menjadi angkatan yang menjaga kedaulatan negara. Barisan Pertahanan Negara terus diingatkan supaya tidak menjadi petualang bagi kepentingan dan kuat sendiri. Solat Jumaat diimamkan Timbalan Pengarah Dasar dan Pengurusan KAGAD, Brigadier General Muhammad Hamzah Adam. Sebelum berangkat pulang, Yang di-Pertuan Agong ramah mesra bersama lebih 2,000 jemaah yang hadir. Kontinjen negara terus menambah koleksi pingat pada Sukan Asia 2022 menerusi sepak takraw dan gimnastik. Bagi mendapatkan perkembangan lanjut, kita terus sahaja bersama Muhammad Zamri Soharani di Hangzhou, China. Silakan, Zamri. Baik, terima kasih. Skuad sepak takraw berpasukan lelaki mengesahkan pingat perak ketiga negara di Gymnasium Pusat Sukan Jinhua selepas tewas kepada juara bertahan Thailand. Sementara itu, di Gymnasium Pusat Sukan Huanglong, atlet gimnastik negara Syarul Aimi Kamaru Hisham menamatkan penantian 17 tahun untuk sukan gimnastik meraih pingat di pentas sukan Asia. Syarul meraih pingat gangsa dalam acara melombol dengan 14.466 mata. Emas dan perak masing-masing milik atlet Jepun dan Iran. Sekian daripada saya yang sahih di Berita RTM. Sementara itu, skuad squash negara berjaya melangkah ke saingan akhir acara berpasukan wanita. Dalam saingan separuh akhir hari ini, Malaysia berjaya menewaskan Korea Selatan dengan keputusan 2-0. Pada saingan akhir esok, pasukan negara akan bertemu Hong Kong bagi merebut pingat emas Sukan Asia 2022. Kali terakhir Malaysia meraih pingat emas acara berpasukan wanita Sukan Asia ialah pada Temasya Guangzhou 2010 dan Incheon 2014.